saya selaku Managing Director daripada Karib Group Sdn Bhd ataupun negeri sebagai Cantikwall, kami mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan, hujung Ramadan ni, di akhir Ramadan, dan juga selamat Hari Raya kepada semua warga Malaysia, khususnya umat Islam. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua followers Cantikwall dan yang baru akan mengikuti Cantikwall. Saya Lin selaku Vice Managing Director Karib Group Sdn Bhd ataupun dikenali dengan Cantikwall, ingin mengucapkan selamat berpuasa menuju ke penghujung Ramadan kepada mereka yang akan menuju ke kampung halaman. Semoga selamat perjalanan pergi dan balik kepada semua. Maaf zahir dan batin daripada saya.